Dua, saya nak belanja kucing-kucing yang duduk di depan rumah saya ni ha. Bukan saya bela pun, dia duduk menumpang aja. Jadi saya nak belanja. Selamat Hari Raya. Eh, baca doa dulu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Jauhkan kami daripada penyakit COVID. Bebaskan kami daripada penyakit COVID. Hindarkan kami daripada penyakit COVID. Nah. Nah, siko. Miau. Lagi, sini. Nah. Sini. Nah, ni. So, siko, jangan rebut. Ni, siko. Nah. Ah. Nah, cukup. Lagi miau. Mana? Panggil lagi. Daripada penyakit COVID. Bebas daripada penyakit COVID. Okay, selamat Hari Raya. Bagus. Lagi. Dia tak boleh makan lagi. Dia kena habis dia tambah lagi. Anak kucing tu mana yang kecil tu comel tu? Ini lagi makan mesti bersih. Oh. Berebut-rebut. Ada kucing kat belakang tu. Makan. Ayam ayam segar direbus. Makanan Hari Raya. Lagi-lagi. Okay.